Aku teringat kenangan lama. Dekat Dina patah aku. Dina patah aku. Ucuk sayang rindu. Tak sama siapa keseorangan. Tidakkah komen dekat TikTok rindu cakap rindu dresa macam perempuan kampung. Perempuan pakai tali yoyo. Lama lagi ke konten ni dah. Okay, let's go. Why? Hello. Why? Hi guys. So, konten hari ini adalah konten saya kind of the case yang saya kena kecah sebab saya cakap macam tu kat Safwan. Tapi korang tengok apa yang kita orang selesaikan masa adalah tu baik-baik. Tapi sekarang kita orang dah okey je, kita orang santai je. So, konten kali ini adalah konten saya dengan Safwan akan panggil Encik dan juga Rindu. Okay, korang tengok apa yang akan berlaku. So, let's go. Ucuk, hari ni Rindu nak shoot dengan Ucuk. Huh? Ucuk pegang ni. Cepatlah Ucuk. Apa ni? Apa ni? Ucuk, excuse me. Don't disturb my Ucuk. Let's my Ucuk and me spend time, okay? Hey you! Dia biasa dia tak berapa segar sangat. Take your husband. Kita tengah pilih gol lah. Ha. Tak ada main. Itu saya siapa, yang buat. Siapa Ucuk kau? Ucuk, you kena panggil I rindu hari ini, okay? Hatiku berkata, ingin katakan cinta. Namun aku malu untuk mengawalinya. Jantungku berdebar saat kau... Okay, Ucuk. Tak ada masa je. Ucuk, tolonglah Ucuk. Kalau tak nak panggil? Ucuk, this is my content. You must to follow the follow the follow. Yeah. Okay, but, what if I don't want? Okay, Ucuk, this I want to show. Hatiku berkata, ingin katakan cinta. Namun aku malu untuk mengawalinya. Jantungku berdebar. Masih kerja kita orang. Ya. Yeah. Dah kita orang sangat sebab Ucuk dah balik sana. So, rindu buat sorang-sorang je benda ni semalam, okay? Oh, rindu buat sorang-sorang? Kesian. Kesian je, rindu. Salah saya, guys. Okay. Rindu Ucuk. Ucuk, ada terasa hati ke dengan Rindu? Ya, aku ada nama. Panggil nama. Don't want to call you Ucuk today. Tak Ucuk. Kena, tak kena. No. Ucuk, tolonglah Ucuk. Tolonglah Pia, jangan panggil. Ucuk, saya nak... Sabar Ucuk, ya? Sabar Ucuk. Okay, Ucuk, kita dah ada stand dah Ucuk. Yeay, macam tu. Satu, dua, tiga. Yeay. Ucuk, tak baik buat macam tu kat Rindu tau. Jangan macam ni tau Ucuk. Siapa Ucukmu? Ucuk! Aku ada nama. Panggil aku nama aku je lah cukup. Ucuk! Tolonglah Ucuk. Panggillah Rindu. Ucuk. Tengok orang, tengok. Mana kau orang? Biar. Nak tengok apa? Janganlah orang dah boleh tulis, Pia. Alisa! Husband kau kacau Ucuk dan Rindu. Alah, Ucuk suruh nama sikit. Ucuk tak pandai rapper? Ucuk pandai apa Ucuk? Ucuk tak pandai rapper, Ucuk pandai... Pandai ambil perhatian Rindu. Terima kasihlah telah habiskan. Aku nak buat ni. Ucuk, janganlah buat dulu Ucuk. Ucuk je kita spend time Ucuk, come. Tak nak. Ucuk. Tak nak, aku nak buat ni. Ucuk, nanti buatlah dengan Rindu. Cepatlah Ucuk. Tak payahlah, biarlah aku nak buat. Kira saya mengadukan netizen tak nak support konten saya. Okay guys, hey, sinilah. Rindu dah tak nak dekat saya dah. Isan salah Ucuk. Oi. Rindu merajuk ni Ucuk. Aduh. Ucuk tak nak pujuk ke? Betul lah Pia. Sinilah ni sini cepat. Ni pasang ni. Tak nak. Rindu nak siapkan konten dulu. Astagfirullahaladzim. Tolong. Meka aku. Meka. Kena meka. Sini aku nak tarik. Besar kalau sikit aku besar. Besar tak? Hey, lupa. Maaf. Sini. Saya tak nak. Marilah, ambil lagi buat. Marilah lagi buat kata.
Jangan temen aku buat kau ni, Pia. Ni buat kau ni. Tana, rindu nak cakap kau terindu. Mari, mari, biar aku. Rindu nak pakai terindu. Rindu nak pakai terindu. Tak ajalah, biar sini biar aku. Kau panggil rindu, nak mes sini biar rindu. Ambil namun tak. Ah, mau weh. Ucu. Ni Ucu punya. Penyampaian hadiah lelaki paling annoying di muka bumi. Ucu. Aku dengan lelaki orang ni, aku tak pernah pukul lelaki orang tau. Kasar, tengok dia kasar. Tengok lelaki kasar. Kenapa? Dia kacau usuk dengan rindu. Sah. Dia suka lah tu, usuk orang. Tak yang sangat lah, sebab tadi bawa ambil kad gila tadi. Ucu, jangan macam tu. Kesian rindu. Kenapa dah boleh rindu ke Ucu pula? Maksudnya ucu-ucu lah. Tak nak aku. Ucu, saya rindu. Sebab dia selalu merindui saya. Tahu akulah. Tak, kita orang lain sikit. Apa? Dia ucu, aku rindu. So aku selalu rindu juga kau ucukkan dia. Sabu aku. Tak asah. Sabu. Tengok ucu tak nak layar rindu. Okey, selain daripada ucu rindu, apa lagi yang kau nak buat untuk dia selain daripada kau cakap tu? Saya nak bahagikan hari-hari dia. Okey, selain daripada tu, tolong dia buat Lego. Saya dah tolong buat semalam di balik awal. Tak payah. Aku bahagia dah. Ucu. Gitulah perasaan aku hari-hari. Hari-hari aku baru sehari macam ni kamu. Alah. Aku nak buat kelainan sikit. Tak boleh. Lepas tu mu support lah. Mu jadi. Lepas ni lah aku rindu. Support dah ni. Duduk sini. Panggil rindu. Tak sihir. Asal suruh dia panggil Pia rindu. Okay. Marah dia. Dia nak panggil untuk apa? Untuk saja. Untuk konten ni je panggil rindu. Lepas tu lepas tak payah panggil dah. Tolong dah kasar. Cepatlah. Mana boleh? Senyumanmu yang indah bagaikan candu, ingin terus kulihat walau. Ucu. Ucu. Tak payah buat begitu. Ucu, buat muka comel sikit. Saya Ucu buat muka comel sikit. Tak payah. Tadi Atuk Naim buat boleh je. Ucu ni comel. Bye-bye. Ucu, jom. Rindu nak pergi mana? Akhirnya dia panggil rindu juga. Nanti Rindu tolong Ucu buat Lego. Tapi sekarang ni kita nak rapper ke? Haa, kita rapper. InsyaAllah. Nanti tolong masukkan lagu Pala boleh lah. Okay guys, hari ni Ucu Raven ajak kita rapper. Betul tak Ucu? Ucu dengar cakap rindu kan hari ni? Ya. Yeah. Ucu Raven. Ucu rapper. Rindu ni siapa Rindu? Tak tahu, dia peserta. Ada lagi peserta tapi Kenapa Rindu pakai baju sama dengan dia? Color sama dengan dia? Rindu tak tahu. Jodoh. Kenapa Rindu buat macam ni? Rindu tak buat. Kenapa Rindu pakai seluar dengan dia? Rindu tak buat lah Ucu, betul. Okey. Ni dah kenapa ni? Saya rasa dia nak bagi cecik satu. Apa dia nak bagi cecik kat Ucu? Jadi untuk ni ke? Rindu ke? Apaan tu? Sakitnya tu di sini, di dalam hatiku. Okey guys, hari ni Ucu juga. So sekarang ni Ucu. Diamlah. Rindu? Dia panggil aku gila. Kenapa Rindu marah dia? Sorry. Rindu ni. Hatta tu dia ajar Reva. Dia pandai Reva. Okey. Betul. Sini. Tolonglah Ucu. Rindu? Ya. Kenapa Rindu marah dia tadi? Sebab dia hingat. Rindu tak boleh buat macam tu tau. Okey. Sorry Makcik Sa. Ucu tak suka tau kalau Rindu buat macam tu. Sorry Nek Sa. Love you. Rindu. Yeah. Jomlah Reva. Okay. Lagi. Satu. Dua. Tiga.
di kau. Sana lah orang nak belasi. Okay. Satu, dua, tiga. Dia pandai, dia pandai, dia pandai. Ha, nah. Ha, ha, ha. Cepat, cepat, cepat. Masuk, masuk, masuk. Masuklah kalau berani. Satu, dua, tiga. Apa? Ini ucuk saya ni. Dia tahu. Okey, depan. Depan. Driver salah. Driver salah? Kenapa? Ucuk. Kena lambu sikit. Cuba ucuk driver. Okey, ucuk driver buat eh. Asyik, asyik ucuk, asyik. Oh, macam tu. Tangan, tangan. Asyik ucuk. Oh, dia macam, dia, dia macam gitu. Tangan, tangan, tangan. Tangan macam mana tangan? Tangan pusing je. Oh, pusing je. Salah. Oh, sabar. Revo pun isa. Eh, ucuk, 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 sabar. Dina, Dina patah aku. Dina patah aku. Dina, Dina. Eh, kalau nak patuk kena cium. Eh, boleh, boleh. Eh, ini pun nak patuk, biar. Ini pun nak patuk. Ada apa tadi? Ini pun nak patuk. Dia nak patuk. Dia nak patuk. Dia nak patuk. Ucuk ni siapa? Rindu. Dia berapa ke? Rindu. Rindu. Apa? Tak reba. Ni, orang kacau. Dia tu aku buat ular. Dah, dah, dah. Ular kali dah. Budak ni. Ular sekali. Kita ular menang ramai. Satu. Sama. Dengar cakap. Bukan. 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 Jumpa ni. Dengar cakap rindu, okey? Satu, dua, tiga, sini. Hei, pergi tangan kiri, tangan kiri, tangan kiri. Ha, kita. Ada aku ya. Dah lah rindu. Cuk. Ya, rindu. Sini, sini. Kenapa rindu? Halo, orang tengah busy. Apa? Dia orang busy? Hmm. Rindu nak cakap dengan Osman Cicak. Kenapa dengan Osman Cicak? Tapi sebelum tu kan tengah busy sekarang tu. Tahu. Tapi sebelum tu kan rindu. Ucuk, ucuk. Ya, rindu. Rindu nak minta maaf daripada hujung rambut ucuk sampai bawah kaki ucuk. Sebab kata-kata yang dilontar oleh rindu semuanya menyakitkan hati ucuk. Tak adalah rindu. Rindu ni memang kasar. Mulut rindu memang tak ada isu. Tapi semua yang rindu cakap semua untuk kebaikan ucuk. Ha. Ibu ibu rindu pun cakap tak baik kasar-kasar. Memanglah ucuk suka tapi orang lain tak suka ucuk. Rindu. Rindu tak payahlah rasa bersalah pasal tu. Sebenarnya kan ucuk pun tak terasa hati pun dengan apa yang rindu cakap tu. Apa yang ucuk rasa lepas rindu cakap macam tu? Sejujurnya ucuk terasa ke ucuk semangat? Sejujurnya ucuk agak terasa lah. Cuma ucuk anggap benda tu just rindu tegur sebab rindu sayang ucuk. Itu je. Okey ucuk. Ucuk, ucuk. Ya rindu. Sini rindu nak cakap. Yang rindu cakap macam tu untuk kebaikan ucuk. Ucuk kena banyak-banyak post konten. Itu je masuk rindu. Tak, rindu tak naikkan ucuk pun. Sebenarnya ucuk yang naikkan rindu. Dengan panas dengan ucuk yang rindu naik. Bukan. Sebenarnya rindu tak naik sangat pun. Ya, ya, ucuk kita tak. Kita sama-sama. Kita sama-sama naik. Jangan cakap salah seorang tolong naikkan. Ya, tapi kan itu konten sentak. Kan ucuk bagi sakit-sakit. So, ucuk bukan masukkan benda tu. Ucuk pun tahu yang naik, yang naikkan rindu fans-fans ucuk juga. Bukannya fans rindu seorang je. Rindu, rindu. Rindu, rindu overthinking ni. Tak, rindu takut. Rindu takut orang tak suka. Rindu takut orang tak suka rindu. Rabas ni sebabkan rindu buat macam tu kat ucuk. Rindu nak minta maaf banyak-banyak. Rindu, rindu nak tahu tak? Dalam dunia ni kan, tak semua orang akan suka kita. Betul. Akan ada je orang yang tak suka kita. Hmm. Kita buat macam mana pun, bukannya kita buat baik macam mana pun, orang tak suka. Apatah lagi buat jahat. Jadi kalau rindu cakap yang rindu rasa bersalah dengan apa semua ni, rindu tak perlu tak perlu rasa bersalah pun sebab ucuk terima je rindu. Okey. Rindu tak payah nak fikirlah pasal apa orang kata. Rindu just fikir apa yang ucuk kata je. And apa yang ucuk nak kata hari ni? Ucuk sayang rindu. Senyumanmu yang indah bagaikan candu ingin ter-
terus kulihat. Sayang, saya ucuk saya sebagai kawan je kan? Ya, buat masa sekarang. Okey ucuk, tapi kan ucuk, ada orang komen dekat TikTok rindu cakap rindu dresak macam perempuan kampung. Hari ni perempuan kampung lagi tak? Eh, mana ada? Ya, dia kata waktu rindu siapa pakai. Siapa yang cakap? Ada orang komen waktu rindu pakai baju hoodie. Hoodie dengan seluar-seluar hitam dengan syal tu, dia kata macam perempuan kampung. Perempuan ni cakap macam tu? Ya, macam kena pergi pukul dia. Siapa yang cakap? Perempuan pakai tali yoyo. Dia pakai tali yoyo? Dia pakai tali yoyo tapi dia cakap macam tu dekat rindu? Betul! Sampai hati dia, dia tak sedar ke dia pakai tali yoyo? Jom! Ucuk saya mana? Saya kehilangan ucuk saya. Ucuk! Buat apa kat sini? Menunggu ucuk! Rindu kat sini dengan kawan-kawan rindu. Ada Rina, ada Una. Dan jauh sikit nak tadi. Aduh ucuk. Ah, sampai. Tadi ucuk cakap. Jauh sikit sampai. Tadi cakap. Ah, jauh sikit. Tadi kan cakap sikit, rindu kan? Ah, tadi sikit tadi. Ah, tadi kan rindu cakap rindu. Rindu ucuk. Di sana. Aku tumpuk muka kau sampai. Sampai. Awak awak. Apa? Ini ucuk. Okay, ucuk kan? Haa, dia ucuk pasal asin. Sesuai tak kita orang? Haa. Sesuai? Haa, hari ni rindu dengan macam nak sebentar banyak-banyak. Haa, macam mana? Kalau dia ucuk awak apa? Rindu. Rindu? Saya rindu dia. Selalu rindu? Depan mata pun saya rindu. Ucuk-ucuk. Ya, lama lagi ke konten ni. Lama? Nak cukupkan minit, tahan amor sikit. Okey, ucuk. Ucuk janganlah masa ni, ucuk. Aku geli dah ni, biar geli dah ni. Ucuk janganlah geli, ucuk. Sikit je lagi, ucuk. Tahan kau ujung konten ni, ucuk. Sabar, ucuk. Ucuk janganlah sedia-sedia, ucuk. Tanyalah pasal kau begitu. Ucuk stres. Apa ucuk stres? Stres lah yang konten-konten macam ni. Tak suka lah, geli lah. Apa geli? Kenapa geli? Dia tak suka rindu. Ucuk nak tanya. Ucuk sayang rindu banyak mana? Tak sayang. Tak apa, rindu pun tak saya ucuk. Haa, ucuk rindu ke mana? Sebab tadi rindu curang tadi. Rindu curang pasal aku. Rindu pergi dekat es dia balik. Alah. Dia masa lalu. Jelek. Engkau tak ada masa depanku. Ni aku tak jealous ke? Ha? Ni aku tak jealous? Asfah, aku tu muka kepala otak kau ni, aku pijak kepala otak kau ni. Okeylah guys. Rindu cakap apa dekat ucuk? Tak ada apa ucuk. Rindu cakap apa tadi? Tak ada apa, ucuk tak cakap apa-apa pun. Rindu maki ucuk? Ha? Kenapa rindu maki ucuk? Ucuk tak suka sebab diorang dua sekucuk. Ucuk tak suka tau. Rindu cakap kasar macam ni. Diorang dua sekucuk. Ucuk. Betul? Betul ni? Rindu rela. Rindu rela? Pergilah. Rela tak nak lah macam tu. Ucuk-ucuk. Ya, Ma. Cakap dengan ucuk. Ucuk-ucuk. Ya, Rindu. Apa beza ucuk dengan stoking pinguna? Tak tahu, Rindu. Stoking pinguna masam. Ucuk-ucuk. Ucuk-ucuk. Rindu. Ya, tak payah nak rindu sangat. Aku nak outro dah serabut. Rindu nak tahu tak? Nak outro dah. Apa beza rindu dengan ais? Apa? Ais mencair. Tapi saya mencairkan hari-hari awak. Terbaring lagi di taman. Tak apalah kalau rindu dah dapat baca. Kau punya pikat lain tu. Pikat lain sekolah kau tahu tak? Okeylah guys, dah naik ibu rumah sampai ke tekak, sampai ke otak. Okey, Pia, tak ada kata lain kau, Pia. Ha? Okeylah, janji aku shoot. Aku shoot random macam ni je, okey. Okey, kita kembali kepada asal. Safuan, okey, Safuan. Ha, okey, tu okay. Betul. Ni ucuk, okay. Rindu, ucuk, so, rindu. Pak Wan dah marah saya. So, saya dengan Pak Wan minta maaf kalau ada ter-cringe ke, tak apa ke. Tak.
Tapi kalau ada terkasar bahasa ke, tergeli-geli sikit ke, terengada-engada sikit ke, itu semua ingat kereta. Sorry. Bukan, daripada ujung. Aku ikhlas tadi. Lah, pelotak kau. Jangan pelotak kau lah. Betul tu, Pia? Nak muntah tu tadi. Ingat aku gurau tadi. Pia, Pia. Tepat aja! Mata ni kalau aku tumbuk muka ni. Dah, astagfirullahaladzim. Jangan. Berdosa. Berdosa. Okay guys, itu cukup kita pada kali ini. Bye-bye. Assalamualaikum.